Numbers. O. N. E. 1. T. W. O. 2. T. H. R. E. E. 3. F. O. U. R. 4. F. I. V. E. 5. S. I. X. 6. S. E. V. E. 10. 7. E. I. G. H. T. 8. 10. I. 10. E. 9. T. E. 10. 10.